وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. Dan sungguh, telah kami buatkan dalam Al-Quran ini segala macam perumpamaan bagi manusia, agar mereka dapat pelajaran. قُرْآنًا عَرَبِيًّا غَيْرَ ذِي عِوَجٍ لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ. Yaitu Al-Quran dalam bahasa Arab. Tidak ada kebengkokan di dalamnya, agar mereka bertakwa. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Alhamdulillah, kita diizinkan oleh Allah untuk bertemu kembali dalam siaran ini, di mana insya-Allah izinkan saya pada siaran kali ini untuk menyambung, malah mengakhiri perbahasan kita, kajian kita berhubung dengan isti'adzah, iaitu lafaz mohon perlindungan. Mohon perlindungan Allah yang umumnya kita ucapkan a'udzu billahi minasyaitonir rajim, yang mana isti'azah ini ataupun ta'awuz ini, mohon perlindungan ini, kita bagikan kepada 4 segmen. Pertamanya a'udzu, aku berlindung. Keduanya billahi, dengan Allah. Yang ketiga minasyaitan, daripada syaitan. Dan yang keempatnya ar-rajim, syaitan itu direjam. Alhamdulillah, 3 bahagian sebelum ini telah sama-sama kita selongkarnya dalam siaran-siaran yang lalu. Apa perlu kita memohon perlindungan? Keduanya dengan Allah. Siapa itu Allah? Tuhan kita yang maha pemurah lagi maha pengasih. Ketiganya adalah syaitan. Siapa dia? Apa asal usul dia? Dan kali ini insya-Allah kita akan perbahaskan syaitan itu sifatnya ar-rajim, yang direjam. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, ar-rajim, yang direjam, kalaulah dalam kaedah bahasa Arab ini disebut, dia itu ala wazn fa'il. Al-fa'il bermakna al-maf'ul, ar-rajim bermakna al-marjum, yang mana kalau dalam bahasa Melayu kita sebut senang saja cakap, iaitu yang direjam ataupun yang kena rejam. Apa makna kena rejam? Kena lempar, kena campak. Maksudnya apa ya? Ambil setan tu, campak. Tangkap setan tu, lempar. Ataupun ambil sesuatu, umpamanya batu ke apa ke, lempar kat dia, rejam kat dia. Which one? Mana satu? Kalau yang pertama, dia sendiri kena angkat, kena rejam. Kalau yang kedua, kita menggunakan sesuatu untuk rejam dia. Macam orang-orang yang menunaikan ibadah haji kan, setelah wukuf di Arafah, bermalam di Muzdalifah, maka tiba di Mina, terus menuju ke tempat jamarat untuk melontar jamrah dan melontar jamrah Aqabah
pada hari yang ke-10, iaitu hari raya haji itu sendiri, pada pagi hari. Ambil 7 anak batu, terus merejam. Jadi tempat yang direjam, yang dinamakan jamrah itu, jamrah Aqabah itu, maka kita ambil batu, kita genggam, kita lempar. Batu lempar baik-baik jemaah. Dia yang kita lempar tu tempat jamrah, bukan lempar Pak Haji yang kat depan. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, mana satu yang dimaksudkan? Syaitan itu sendiri kita tangkap, kita rejam, kita lempar dia, atau kita ambil sesuatu, kita lontar kat dia? Mana satu yang dimaksudkan dengan ar-rajim ini? Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, perbahasan kita, pengembaraan kita pada siaran yang lepas, bila kita memperkatakan tentang asal-usul jin ini, yang mana asal-usul jin ini yang diciptakan oleh Allah daripada api, dan syaitan ini adalah makhluk jin kan, sebagaimana yang dah kita maklumi bersama, maka kita dapati bahawa makhluk jin ini mempunyai kelebihan berbanding dengan manusia, dan kita pun banyak kelebihan berbanding dengan mereka. Antara kelebihan mereka ke atas kita, bangsa jin ni ke atas manusia, adalah jin ini boleh nampak kita, kita tak boleh nampak dia. So muslimin dan muslimat dirahmati Allah, kita ambil sudut ini saja. Kita tak nampak dia. Macam mana kita nak tangkap dia? Lalu kita angkat dia, kita rejam, kita lempar. Satu, kita tak nampak dia. Kalau tak nampak dia, macam mana nak tangkap? Bila nak tangkap jin ini, Allah, kan kalau dalam kisah Nabi Allah Sulaiman alaihi salam, jin ini sampai mengatakan, waqala ifritum minal jin, berkata ifrit kepada daripada kalangan jin ini kepada Nabi Sulaiman. Bila mana Nabi Sulaiman tanya kepada mereka, siapa yang mampu membawa istana Balqis itu kemari? Waqala ifritum minal jin, berkata ifrit daripada kalangan jin, aku mampu untuk bawa istana Balqis itu daripada Sabak, daripada belah Yaman, selatan semenanjung tanah Arab, kemari, sebelum engkau sempat bangun daripada tempat dudukmu. Hebat. Hebat. Maknanya kalau kita nak kejar dia, nak tangkap dia, sebelum kita tangkap dia, dia tangkap kita. Ini jin. Jadi kita tak mampu merejam dia, angkat dia, tangkap. Ini belum lagi nak cerita kuat angkat tak. Kalau cerita-cerita khayal, cerita-cerita fantasi, kisah Aladdin dengan lampu ajaib dia kan, sekali keluar jin ini dia tak pernah angkat besi pun, dia tak pernah makan suplemen apa pun, tapi badan dia bukan main punya besau. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, macam mana kita nak tangkap dia, kita nak campak dia? Memang tak dapat dinafikan, ada di sana kemampuan orang-orang yang diberikan kelebihan oleh Allah untuk menangkap jin pun ada. Ini bukan cerita Ghostbuster. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, bila kita tak mampu untuk berbuat demikian, tangkap dia, kita rejam dia, maka kaedah yang kedua lah, ambil sesuatu. Kalau macam contoh yang pertama tadi kita berikan, iaitu ambil batu, kita rejam, sebagaimana orang-orang yang melakukan ibadah haji kan. Yang melakukan ibadah haji bukan merejam syaitan ataupun iblis yang ada kat jamrah tu. Bahkan kadang-kadang orang yang, maaf cakap lah, yang buat perkara itu
Kadang-kadang tanpa segan silu pun mereka buat benda yang sama macam syaitan buat. Maaf cakap lah, pergi, kata orang tu, merempuh tanpa memikirkan keselamatan orang lain. Macam kita sebutkan tadi, lontar tak cara yang betul. Baik nak lontar jamrah tu terlontar Pak Haji kat depan, terlempar Pak Haji kat depan. Kesian Pak Haji, luka, darah, cedera. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita memerlukan alat untuk merejam syaitan. Kita tak nampak dia. So kalau kita nampak dia, kita tahu saiz dia, ini setan kecil. Mungkin batu kecil pun dah cukup. Tapi kalau setan tu setan gede, setan yang besar, batu kecil, dia bila mana kita lempar dia, dia ketis saja. Sipi nanti pergi. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, alat apa yang kita nak gunakan untuk merejam dia? Alat apa? Di sinilah ajarannya Nabi SAW kepada kita. Kerana makhluk ini kita tak nampak, dan kita pun tak tahu yang datang kepada kita ni syaitan yang macam mana. Syaitan, dia datang kepada kita dikala kita ini sedang leka, sedang khayal, sedang ingatkan dunia. Dia hantar Lance Corporal pun, yang paling kecil, paling rendah sekalipun, dia hantar pun dah cukup lah. Tapi kalau ketika mana kita ini sedang berada dalam situasi kita ini sedang insaf, sedang khusyuk, imam baca ayat yang biasa pun kita dengar, kita dapat menangis. Agak-agak syaitan yang datang ini syaitan yang biasa-biasa ke? Layman punya setan ke? Dia mesti mengantar setan-setan yang Pak Kiai punya tahap ni, punya taraf ni. So muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, bukan syaitan yang sama menggoda kita setiap masa. Tak. Bahkan dia kadang tak buat sendiri pun. Dia sama macam kita kan. Bangsa jin ni, syaitan ni. Kita kalau kuat angkat meja ni sendirian, kita angkat seorang. Tapi kalau meja ni berat, kita tak mampu nak angkat sendirian, kita perlu minta bantuan daripada orang lain. Yuk, jom kita sama-sama angkat. Jadi muslimin dan muslimat dirahmati Allah, begitulah. Aku ni dengan Pak Haji ni, nampak dia Pak Haji ni simple, tapi susah betul, lihat betul nak halang dia daripada pergi masjid, nak halang dia daripada mengaji dan sebagainya. Dia mesti panggil kawan-kawan dia untuk goda Pak Haji ni. So muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kesimpulannya, syaitan ini kita perlukan sesuatu untuk merejam dia. Jadi apakah yang diajarkan oleh Nabi SAW? Bahkan bukan Nabi saja, Allah Subhanahu Wa Taala sendiri, iaitu antaranya adalah dalam bentuk zikir-zikir, dalam bentuk lafaz-lafaz, sebutan-sebutan. Itulah antara lain yang sedang kita kaji ini. Lafaz a'udzu billahi minasyaitonir rajim yang menjadi zikir. Sebab itu sampai bila mana kita nak baca Quran sekalipun, sebelum baca Quran, fa idza qara'tal Quran, dan apabila Quran ini engkau hendak bacakan, wahai Muhammad, fasta'iz billahi minasyaitonir rajim, maka mohonlah perlindungan dengan Allah daripada syaitan yang direjam. Kan? Nak baca Quran tu. Jadi
perlu mohon perlindungan. Jadikan zikir. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nak keluar rumah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Balik, nak masuk rumah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Dan sebagainya. Hatta nak masuk masjid pun. Nabi sendiri ajarkan. Nak masuk masjid. Masjid. Kan orang baik-baik dalam masjid. Orang tak baik takkan datang ke masjid. Yelah, dia kadang kalau datang pun, dia datang untuk bawa balik tabung masjid. Itu adalah memang. Tapi umumnya orang yang datang masuk ke masjid adalah untuk amalan-amalan dan ibadah-ibadah. Amalan-amalan soleh. Mendekatkan diri kepada Allah. Mensucikan jiwa. Dan sebagainya. Jadi, pun perlu kita mohon perlindungan. Satu, dengan zikir-zikir. Kedua, umumnya dengan amalan-amalan. Dengan amalan-amalan kita dapat mohon perlindungan Allah daripada syaitan yang direjam. Ini insya-Allah mungkin dalam penghayatan kita pada firman-firman Allah seterusnya. Sebab itulah, kalau kita perhatikan dalam surah Al-Mujadalah, ataupun surah ini disebut juga, dinamakan juga sebagai surah Al-Mujadilah, iaitu ayat yang ke-19, Allah menjelaskan, istahwadha alaihimus syaitan. Syaitan telah menguasai dan mempengaruhi mereka, yakni orang-orang kafir, orang-orang yang ingkar kepada Allah. Fa'ansahum zikrallah. Maka syaitan ini berjaya membuat mereka itu lupakan Allah. So, zikir tu pentingnya. Dengan konsep yang luas, zikir ni bukan hanya setakat dalam bentuk ucapan-ucapan, ungkapan-ungkapan, lafaz-lafaz yang dilafazkan oleh mulut kita saja. Bukan setakat itu, walaupun zikir itu sebahagian bentuknya demikian. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, syaitan ini perlu direjam. Yang lebih luas daripada itu, syaitan ini perlu direjam dengan erti kata ianya perlu dimusuhi. Syaitan ini perlu kita sediakan satu benteng yang memisahkan kita daripada dia. Kita tak boleh ikut jejak langkah dia. Itu konsep yang direjam. Kalau kita hanya melafazkan a'udzubillahi minasyaitonir rajim, aku berlindung dengan Allah daripada syaitan yang direjam, tapi lepas kita ucapkan a'udzubillahi minasyaitonir rajim, kita buat benda dosa, benda salah. Contoh yang very simple lah. Contoh kelakar seram. Apa dia? Orang minum arak. Bila nak start minum arak, dia mula dengan apa? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Dia tambah lagi pula bismillahirrahmanirrahim. Minum, togok. Yang dia togok arak, benda yang diharamkan oleh Allah. Tapi dia zikir pula. Sebut sebelum minum arak tu a'udzubillah lagi. Ya Allah. Hebat kan? Konon-konon dia sangka baik lah tu yang dia buat. Yelah, sebahagiannya baik lah. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, syaitan yang direjam ini adalah syaitan yang perlu dimusuhi, yang perlu dijadikan musuh. Kalau musuh ni apa? Musuh ni hakikatnya adalah, kenapa dinamakan musuh? Konsep musuh ni dalam Islam, dia bukan bermakna musuh tu sentiasa kita bermusuhan dengannya. Tidak. Kalau kita lihat dalam sirah Nabi sendiri sallallahu alaihi wasallam, bila seseorang tu dianggap musuh, bila mana suasana peperangan. Orang dalam suasana peperangan telah
angkat senjatanya, surrender. So ketika itu tak wajar kita memusuhinya ataupun apatah lagi kita membunuhnya. Sebab itu pernah kan terjadi dalam sirah di mana ada sahabat yang menyatakan ialah yang terlepaslah dah berlaku benda ni. Bila mana ada musuh itu dalam peperangan berjaya dijatuhkan dan ia mengaku mengucapkan aku mengaku bahawa tiada Tuhan melainkan Allah dan Muhammad itu pesuruh Allah. Kata sahabat ni, engkau bedek. So dia pun bunuh. Dan berita ini disampaikan kepada Nabi SAW. Nabi cukup kecewa, Nabi cukup sedih. Kamu tak dapat membaca sesuatu daripada hatinya. Apakah dia itu benar ataupun tidak? Sebab membaca hati seseorang itu kerja Allah. Itu kuasa Allah. Bukan bidang kuasa kita. Kita hanya menilai sesuatu yang zahir. Wallahu yatawalla sarair. Nahnu nahkumu bil-zawahir. Kita berhukum berdasarkan kepada perkara-perkara yang zahir saja. Wallahu yatawalla sarair. Sedangkan Allah itulah yang menguasai benda-benda yang tersembunyi. So apa yang ada dalam hati boleh. Orang kalau cakap saya buat ini ikhlas, ya ke ikhlas? Lah kalau dia cakap ikhlas, ya kita terima dia, sudah. Ini perbuatan ikhlasnya, kata-kata ikhlasnya, cukup. Aku tengok muka dia macam tak ikhlas je. Ya Allah, siapa kita? Ini muslimin dan muslimat dirahmati Allah. Maka kita ini merejam syaitan dengan erti kata kita memusuhi, dan memusuhi ini mesti dalam suasana peperangan. Dan peperangan ini bermakna kita bagi syaitan ini adalah musuh, aduwwum mubin, musuh yang nyata. Maknanya musuh yang nyata ni musuh yang sentiasa akan memusuhi kita. Bila memusuhi kita, ini yang dimaksudkan. Kita dengan musuh, jangankan dengan musuh, dalam apa pertandingan sekalipun, kita dengan pesaing kita saling berlumba kan. Saling satu nak menang, bila satu menang, satu mesti kalah. Maka kita dengan syaitan begitu. Kita jadikan dia sebagai musuh, kita rejam dia, maksudnya jadikan dia sebagai musuh, maknanya jangan kalah dengan dia. Kita mesti memenangi dia. Mesti mengalahkan dia. Itu konsep Ar-Rajim. Jadi kalau dia tak dijadikan sebagai musuh, takut-takut, if you can fight them, kalau kamu, ini kata pepatah setengah orang lah kan, kalau kamu tak dapat lawan mereka, join them. Yes, join them. Join, sertai mereka. Tapi dengan syaitan tak boleh. Kalau tak dapat kalahkan dia, jangan join dia. Jangan bersama dengan dia. Sebab itu Allah dah siang-siang katakan, aduwwum mubin, musuh yang nyata. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, inilah antara lain. Bila kita melafazkan a'udzu billahi minasyaitonir rajim, aku berlindung dengan Allah daripada syaitan yang direjam, syaitan yang perlu dijadikan musuh, syaitan yang Allah dah ingatkan, la tattabi'u khutuwatis syaitan, jangan kamu ikut jejak langkah syaitan. Jejak langkah dia apa dia? Jejak langkah dia itulah yang kita dah selongkar dalam pertemuan yang lalu, siaran yang lepas, iaitu Allah perintahkan, dia tak buat. Allah tasjuda iz amartuk, mengapa kamu tidak sujud kepada Adam ketika mana aku perintahkan? Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, inilah antara lain penghayatan kita pada isti'adzah. Alhamdulillah. InsyaAllah
Selepas ini kita akan mula meneruskan pengembaraan kita dalam menghayati Ummul Kitab. Kitab suci Al-Quran yang bermula dengan surah Al-Fatihah. Ummul Kitab. Induk ataupun ibu Al-Quran. InsyaAllah dalam siaran yang akan datang, dan terima kasih di atas kesudian para muslimin dan muslimat yang saya muliakan mengikuti siaran ini. InsyaAllah kita akan teruskan pengembaraan kita. Terima kasih. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.